Bersama saya Azrin Arif dalam rentasan berita edisi 1629. Antara paparan utama. Istana murka pemimpin PN derhaka. Tak jadi Islam sebab tak ikut dia. DAP nak tukar agama rasmi Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tengku Mahkota Pahang, Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah menzahirkan kemurkaan dan rasa terkilan ke atas tindakan Tan Sri Mahyuddin Mak Yassin yang secara sengaja mempertikaikan tugas dan peranan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Ni'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah sewaktu baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong. Tengku Hassanal Ibrahim bertitah sebagai seorang bekas Perdana Menteri, kenyataan Mahyuddin memanipulasi fakta dan membawa naratif negatif kepada rakyat bahawa Al-Sultan Abdullah seolah-olah tidak berlaku adil semasa memilih Perdana Menteri ke-10. Baginda menyifatkan kenyataan Mahyuddin itu tidak matang, menampakkan seolah-olah masih tidak boleh menerima kenyataan yang beliau tidak dilantik sebagai Perdana Menteri. Kenyataan ini juga adalah sangat bahaya kerana secara terang-terangan menghasut rakyat agar hilang kepercayaan terhadap institusi Raja-Raja Melayu serta memecah belahkan rakyat, titah Tengku Hassanal Ibrahim menerusi kenyataan yang dikeluarkan Istana Abdul Aziz Kuantan Pahang. Baginda merujuk kepada peruntukan dalam perkara 40-2 Perlembagaan Persekutuan bahawa Perdana Menteri dilantik atas budi bicara Yang di-Pertuan Agong yang berperanan sebagai Ketua Negara. Manakala perkara 43-2 pula menetapkan bahawa Perdana Menteri haruslah dilantik dalam kalangan Ahli Dewan Rakyat yang pada hemat baginda mendapat kepercayaan majoriti Ahli Dewan tersebut, titahnya. Sungguh pun begitu, titah baginda Al-Sultan Abdullah tidaklah sewenang-wenangnya membuat keputusan untuk melantik Perdana Menteri walaupun perlembagaan memberikan kuasa mutlak kepada baginda. Sebaliknya, baginda semasa itu telah memanggil pakar-pakar perlembagaan, penjawat awam utama negara dan yang terakhir turut secara musyawarah mendapatkan pandangan daripada Majlis Raja-Raja dan akhirnya barulah pelantikan Perdana Menteri semasa itu dibuat. Tengku Hassanal Ibrahim bertitah keputusan undi percaya pada 19 Disember 2022 adalah jelas dan selari dengan pertimbangan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah semasa baginda memilih Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Dalam lenggok bahasa yang tegas dan keras, baginda memperkenan pihak polis untuk mengambil tindakan terhadap Presiden Bersatu itu. Justru saya mahu pihak PDRM mengambil tindakan yang tegas tanpa kompromi kepada Yang Berhormat Tan Sri Mahyuddin Yassin yang secara sengaja menyentuh sentimen 3R, titah Tengku Hassanal Ibrahim. Pada masa yang sama, baginda menitahkan semua pemimpin politik supaya patuh kepada undang-undang, sentiasa berpegang teguh pada prinsip rukun negara dan menyeru ke arah perpaduan. Kenyataan Istana Pahang itu susulan ucapan Mahyuddin yang dilihat mempelekeh kewibawaan Al-Sultan Abdullah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16 semasa ceramah umum pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri di Felda, Perasu pada 15 Ogos lalu. Dalam video yang tular, Mahyuddin mendakwa beliau mendapat sokongan 115 Ahli Parlimen untuk membentuk kerajaan selepas pilihan raya umum ke-15 pada 2022. Kalau nak dapat lebih satu, dia boleh bentuk kerajaan. Tapi saya dapat 115. Kalau ikut kiraan perlembagaan, saya sudah ada jumlah yang lebih daripada mencukupi untuk jadi Perdana Menteri. Ini bukan nak mengungkit, but it is a record of history. Tapi tak macam mana Yang di-Pertuan Agong waktu itu tak ajak jemput saya bagi istana angkat sumpah. Siapa Yang di-Pertuan Agong dulu?
Pahang dah. Menurutnya, walaupun telah mendapat sokongan yang cukup untuk menjadi Perdana Menteri, beliau tidak dijemput Yang di-Pertuan Agong ketika itu ke istana untuk mengangkat sumpah. Menurut PDRM, setakat tengah hari tadi, sebanyak 28 laporan telah diterima terhadap Pengerusi Perikatan Nasional itu. Antaranya laporan yang dibuat oleh Setiausaha Sulit kepada Tengku Mahkota Pahang, Amir Syafiq Hamzah di Balai Polis Kuantan. Benarkah Mahyadin telah mendapat 119 ahli parlimen dan beliau dianiaya tidak dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10. Hakikatnya, Al-Sultan Abdullah telah menawarkan peluang kepada Mahyadin untuk membentuk kerajaan perpaduan dengan Pakatan Harapan. Namun, ahli parlimen paguh itu dengan angkuh menolak. Kenapa Mahyadin menolak? Kerana sudah pasti yang akan jadi Perdana Menteri ialah Pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim, bukan beliau. Yang di-Pertuan Agong tidak akan melantik beliau sebagai Perdana Menteri ke-10 disebabkan ketika itu Perikatan Nasional hanya mendapat 74 ahli parlimen berbanding Pakatan Harapan 82 kerusi. Dari mana datangnya 115 ahli parlimen yang disebut oleh Mahyadin? Jawapannya, ia merupakan akuan bersumpah SD daripada 10 ahli parlimen Barisan Nasional dan selebihnya dari Sabah dan Sarawak. Namun, kesemua mereka kemudiannya menarik balik surat akuan bersumpah tersebut dan patuh kepada titah Yang di-Pertuan Agong ke-16, Al-Sultan Abdullah untuk membentuk kerajaan perpaduan bersama Pakatan Harapan dan UMNO. Akibat derhaka kepada institusi istana, gerombolan ini terjun ke dalam lubang hina yang mereka bina sendiri. Kini pimpinan Perikatan Nasional dan penyokong mereka saban hari meracau dengan menghasut rakyat agar menolak kerajaan perpaduan selain membenci satu sama lain termasuk sesama Islam. Benar, pihak istana tidak boleh campur tangan dalam urusan berparti. Tetapi ini tidak bermakna pemimpin parti politik boleh menghina Yang di-Pertuan Agong kerana cuba membetulkan kekusutan kepimpinan dalam politik negara seperti yang berlaku pasca pilihan raya umum ke-15 apabila tiada parti yang dapat majoriti untuk membentuk kerajaan. Mungkin keceloparan mulut Mahyadin dan tindakan polis yang akan berlaku kepadanya selepas ini adalah akibat daripada doa kunut nazilah yang gerombolan ini sama-sama mengaminkannya di Dewan Rakyat tidak lama dahulu. Balasan pertama daripada Allah Subhanahu Taala telah nampak dengan kekalahan teruk Perikatan Nasional di tangan Barisan Nasional yang disokong Pakatan Harapan pada pilihan raya kecil negeri pada Sabtu 17 Ogos lalu. Sehingga hari ini, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim masih tidak mengambil sebarang gaji dan potongan gaji sebanyak 20% masih diteruskan kepada jemaah menteri walaupun gaji penjawat awam kini dinaikkan. Anwar dilaporkan tidak akan mengambil gaji bagi jawatan yang disandang sejak November 2022 itu selagi ekonomi negara tidak pulih sepenuhnya. Pada Disember tahun yang sama, jemaah menteri kerajaan perpaduan termasuk yang bukan Islam bersetuju untuk memotong gaji sebanyak 20% setiap bulan. Mungkin langkah itu tidak secara langsung membantu pertumbuhan keluaran domestik negara kasar KDNK melonjak kepada 5.8%. Tetapi langkah untuk menunjukkan semangat keprihatinan terhadap masalah rakyat itu adalah contoh baik bagi sebuah kerajaan yang berdiri di atas prinsip madani. Ia sama sekali bukan kerajaan yang menghukum politik Islam sebagai kotor atau menjadikan madani seumpama slogan kosong seperti yang ingin disiratkan oleh Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dalam hantaran di Facebook pada 17 Ogos lalu. Dalam rencana minda Presiden PAS bertajuk politik Islam yang dimuliakan Allah dihukum kotor. Antara lain, Abdul Hadi cuba menghurai tentang politik Islam yang terkait dengan tanggungjawab memimpinnya. Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan bahawa politik adalah salah satu daripada 3 tujuan manusia diciptakan, ibadah, khilafah dan amanah, kata Abdul Hadi. Beliau mengambil surah An-Nisa ayat 58 untuk menyokong hujahnya bahawa manusia diberikan amanah untuk melaksanakan hukum Allah yang adil kepada semua. Firman Allah Subhanahu Wa Taala itu bermaksud, sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala jenis amanah kepada ahlinya, yakni yang berhak menerimanya, dan apabila kamu menetapkan hukum antara manusia, yakni Allah menyuruh kamu menetapkan hukum dengan adil, sesungguhnya Allah dengan suruhannya itu memberikan pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat. Surah An-Nisa 58. Khilafah itu ialah siasah yang bermakna politik, tugas yang diwajibkan kepada manusia yang menjadi hamba Allah, yakni ibadat. Bercirikan masyarakat yang mentadbir urusan kehidupan duniawi yang menjadi jambatan ke akhirat, sama ada menuju ke syurga ataupun ke neraka, kata Abdul Hadi. Tak salah bagi kita umat Islam untuk saling ingat, mengingat antara satu sama lain. Tetapi untuk memberi gambaran umum yang mengelirukan adalah amat mengecewakan. Tanpa menyatakan dengan spesifik siapa yang Abdul Hadi maksudkan, beliau berkata, tiba-tiba
tugas yang mulia ini dianggap kotor oleh manusia yang sengaja mengotorkannya. Mereka meninggalkan petunjuk Allah dan mengikut hawa nafsu kesyaitanan yang menolak tugas manusia kerana kesombongannya. Namun, maksud Abdul Hadi itu terselah apabila beliau berhujah tentang Madani. Negara yang diberi nama Madinah merupakan teladan politik masyarakat Madani yang sebenar. Ia telah berjaya mencapai kejayaan sehingga kedatangan Islam dianggap sebagai penyelamat kepada seluruh dunia. Bukannya konsep penjajahan yang menjadi prinsip semua ideologi dan ajaran selain Islam. Perkataan Madani bukannya slogan kosong tetapi dijadikan objektif dalam perjuangan dakwah dan jihad. Seterusnya, konsep Madani dalam erti kata menegakkan Islam yang sempurna dalam bentuk kenegaraan mengikut hidayah Allah, bukannya kesesatan syaitan yang bertuhankan nafsu, ujarnya. Adakah Abdul Hadi bermaksud prinsip Madani yang dilaksanakan oleh kerajaan hari ini hasil daripada kesesatan syaitan yang bertuhankan nafsu? Agaknya Abdul Hadi tidak membaca apa sebenarnya falsafah Madani yang direka khas untuk menangani isu-isu baharu dan ketidakpastian dalam sebuah negara yang berbilang kaum. Enam nilai teras Madani iaitu kemampanan, kesejahteraan, daya cipta, hormat, keyakinan dan ihsan menjadi tonggak dalam memeta hala tuju Malaysia menuju sebuah negara bangsa yang maju dan sejahtera. Bukankah semua itu dituntut oleh Islam? Terdahulu, Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, hari ini wujud kebangkitan suara politik yang sifatnya perkauman dengan menggunakan naratif agama. Menurut Mujahid, kini berlaku serangan politik yang sangat meruntuhkan, ekstremisme agama digunakan, fakta diputarbelitkan. Maka sayang, kestabilan yang kita telah kita wujudkan sentiasa diuji dan diasak. Ini bukan politik matang tetapi lebih kepada politik penting diri. Kalau dia memerintah, baru boleh. Kalau kita memerintah, tak boleh, kata Mujahid dalam satu video di Facebook sebelum pilihan raya kecil di negeri. Urusan agama ditafsir mengikut hawa nafsu seperti perbuatan yang melampau. Contohnya, perbuatan mengkafir harbikan warga negara adalah amat berbahaya dan satu pemikiran yang sesat. Beliau menyifatkan perbuatan ini adalah serangan politik jahat yang bertujuan politik semata-mata yang memberi kesan yang besar kepada masyarakat. Kita menjadi mangsa kepada orang dalam politik yang menggunakan Islam. Walhal benda itu langsung tidak mewakili Islam, langsung tidak mewakili Islam. Kalau kamu masih sokong lagi PAS, kamu menyokong pemikiran sesat ini. Kamu membiarkan dia menggunakan Islam sewenang-wenangnya, lalu memonopoli seolah dia sahaja yang Islam, tegas beliau. Kata Mujahid, kerajaan hari ini berpegang dengan tali Allah, iaitu buat apa yang Islam suruh, iaitu membina perpaduan, bukan benci-membenci, memfitnah dan tuduh-menuduh. Itulah yang kita buat hari ini. Tiba-tiba kita tak jadi Islam sebab tak ikut dia, sindir Mujahid. Kita semua maklum Mujahid adalah bekas pemimpin PAS yang dibenci oleh pimpinan dan penyokong parti itu kerana menubuhkan parti politik berpaksikan Islam iaitu Amanah. Secara tersirat, tulisan Abdul Hadi bermaksud pemimpin politik Islam seperti Mujahid mengikut hawa nafsu kesyaitanan kerana menentang PAS. Begitu juga PMX yang tidak mengambil gaji serta allowance dan ahli jemaah menteri yang dipotong gaji sebanyak 20%. Mereka tetap manusia sombong yang mengotorkan politik Islam sebab bukan penyokong PAS malah bertanding dalam pilihan raya menentang PAS. Kesesatan apakah ini? Ahli Parlimen Bukit Bendera Sherlina Abdul Rashid berkata beliau membuat laporan polis agar siasatan dilakukan berhubung fitnah yang dibuat oleh pihak tidak bertanggungjawab di aplikasi TikTok. Sherlina berkata antara fitnah tersebut ialah dakwaan kononnya beliau berjuang untuk menukar agama rasmi Malaysia dan akan menyerang institusi Islam khususnya Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Menurutnya, dakwaan itu adalah jelas fitnah melampau yang dilakukan pihak tidak bertanggungjawab dengan niat bagi mewujudkan persepsi negatif orang ramai khususnya dalam kalangan orang Melayu terhadap beliau, partinya serta kerajaan. Pada hantaran sama, individu itu mendakwa pemimpin Parti Komunis Malaya Rashid Maidin sebagai bapa saya, sedangkan bapa saya Abdul Rashid Hanafi merupakan seorang guru sekolah yang baru sahaja meninggal dunia pada awal Jun lalu. Serangan seumpamanya itu adalah amat tidak bertanggungjawab dan perlu dihentikan kerana ia tidak hanya mencemarkan nama baik saya dan keluarga tetapi juga boleh menimbulkan ketegangan dalam masyarakat, katanya. Menurut Sherlina, sebagai ahli parlimen beragama Islam, beliau sentiasa komited dalam memelihara kesucian agama Islam dan akan mempertahankan institusinya di negara ini sekiranya diganggu gugat.
Sarawak. Beliau menjelaskan bahawa kepimpinan DAP sudah menegaskan bahawa parti tersebut akan terus menghormati dan berpegang kepada Perlembagaan Persekutuan berkenaan kedudukan Islam, Raja-Raja Melayu dan Bahasa Melayu. Pihak berkuasa perlu ambil tindakan pantas dan tegas terhadap mereka yang menyebarkan fitnah di semua platform kerana ia bukan sahaja boleh merosakkan reputasi seseorang tetapi juga boleh menimbulkan kekeliruan dan ketidakstabilan dalam masyarakat, tegasnya. Sharlina menyeru pengguna media sosial supaya bertanggungjawab dan menggesa pihak polis mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang menyebarkan kandungan fitnah. Apa nak jadi dengan pengguna media sosial di negara ini? Kalau kandungan media sosial itu berkaitan individu yang tiada kaitan dengan agama dan politik, mungkin kita boleh mengambil pendirian ia serangan peribadi. Tetapi apabila ia mengenai seorang pemimpin politik beragama Islam yang kononnya mahu menukar agama rasmi negara, ia bukan lagi isu yang boleh diremehkan. Rakyat baru sahaja digemparkan dengan kenyataan seorang ahli PAS, Zamri Zahari yang kononnya tersasul menyebut DAP Kafir Harbi ketika berceramah di Nenggiri. Maka kelam kabut pemimpin PAS cuba membenam isu tersebut sehingga Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Dato' Ahmad Yahya berkata isu Kafir Harbi itu hanyalah sekadar mainan politik pihak musuh. Adakah dakwaan bahawa Sharlina mahu menukar agama rasmi iaitu Islam menjadi Kristian juga mainan politik musuh? Platform media sosial yang sepatutnya memberi banyak manfaat kepada masyarakat kini disalahgunakan sehingga menjadi pentas untuk menyebarkan fitnah. Adakah kalian lupa kepada hadis daripada Huzaifah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud tidak akan masuk syurga orang yang suka menyebarkan fitnah di antara manusia. Hadis riwayat Al Bukhari. Sudah seringkali peringatan diberi kepada para pemfitnah. Namun pemfitnah seolah-olah tidak takut kepada balasan Allah Subhanahu taala yang akan humban mereka ke dalam neraka seperti yang ditegaskan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Daripada kempen pilihan raya umum ke-15 sehingga hari ini, fitnah terus berterbangan seumpama debu-debu dosa yang menyerap ke dalam roh penerima yang jahil lalu menularkannya. Amat memalukan kerana banyak fitnah dilakukan oleh orang yang mengaku beragama Islam ke atas saudara seagama. Malah Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dalam rencana minda Presiden PAS bertajuk DAP Parti Terbesar Pakatan Harapan yang diterbitkan pada 8 Julai 2023 antara lain menyebut DAP ialah parti terbesar dalam Pakatan Harapan PH, bukanlah sebuah parti yang buta politik, ekonomi masyarakat dan media. Dominasinya dalam kalangan kaum Cina ternyata bersifat ekstrim, chauvinis, kular dan membawa agenda Malaysia-Malaysia sebagaimana yang dimaktubkan dalam perlembagaannya yang tetap tidak berubah. Bersama konsep Malaysia-Malaysia bermakna hak Melayu dan Bumi Putera cuba dirungkaikan ikatannya dalam Perlembagaan Persekutuan oleh DAP melalui banyak kenyataan dan tindakan yang tidak boleh dinafikan. Konsep mahu menghapuskan ketuanan Melayu dan Bumi Putera yang rancang oleh penjajah British terhadap umat Islam kini disambung oleh DAP dengan menarik sokongan Melayu yang bersikap kacang lupakan kulit dan jahil akan sejarah bangsanya sendiri. Demikian Abdul Hadi berhujah. Di luar Facebook dalam ceramah politik, entah sudah berapa kali, maknanya fitnah bahawa DAP berhasrat menukar Perlembagaan Malaysia ini turut dipanjangkan oleh Tuan Guru PAS. Pepatah Melayu berkata, jika guru kencing berdiri, anak murid kencing berlari. Tidak hairan apabila dakwaan ini menyebabkan orang yang jahil berhalusinasi bahawa semua hujah Tuan Guru adalah benar belaka. Semoga negara kita terus mendapat perlindungan Allah Subhanahu taala agar tidak jatuh ke tangan golongan hulu ini. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.